Fruit names. Phalo ke naam. Seb. Apple. Kela. Banana. Papita. Papaya. Ananas. Pineapple. Santara. Orange. Angur. Grapes. Aam. Mango. Tarboos. Watermelon. Amarud. Guava. Anar. Pomegranate. Nariyal. Coconut. Anjeer. Fig fruit. Kharbooj. Muskmelon. Chiku. Sapodilla. Mosambi. Sweet limb. Sab. Apple. Kela. Banana. Papita. Papaya. Ananas. Pineapple. Santara. Orange. Angur. Grapes. Aam. Mango. Tarboos. Watermelon. Amarud. Guava. Anar. Pomegranate. Nariyal. Coconut. Anjeer. Fig fruit. Kharbooj. Muskmelon. Chiku. Sapodilla. Mosambi. Sweet limb.